Hai, hari ni awak apa? Hari ni saya buat PIR push notification. So untuk sensor saya pakai pin 16, untuk buzzer 18, LED pin 22. So inilah sensor ni yang 3 ni. Okey, untuk push bullet pula kita kena create account kita dan kita kena ambil create access token, kita kena letak pada push bullet di coding ni. Apabila orang lalu dekat depan sensor ni, dia akan berbunyi, lampu akan menyala. Sebab itu dia akan masuk notification dekat push bullet. Hai, hari ni buat apa hari ni? Hari ni buat IR sensor. Okay, IR sensor ni buat macam okay, dia kalau kita ada objek kan, so sekarang ni dia akan dapat objek detect. Okay, so ada lagi satu lagi function iaitu pakai notification. Dia akan hantar message dekat kita punya handphone. So function dia nama push bullet. Push bullet ni function dia untuk menghantar mesej ke dalam kita punya handphone. Okay, contoh dia. Alright. So alamak lama pula. Okay. Okay, sekarang ni nak objek kan. Okay, bila ada objek lalu so nanti ada push bullet akan hantar mesej. Itu saja.